Teman menyerudek nak aulia keramat di mati tat. Kembali lagi mesra tak dengar dia pergi pati. Udip keramat nak kau pegahkan. Lu anak tak punya be tepu don daerahnya lu be di wajo. Ya, dibuka jamun pergi pati. Gor pala. Lagi tu be betul. Ale pekah nak rubi. Be nak pegah pala kering. Kakak kebetulan narubi. Ele pun guanya apa mati. Ni setat weng. Kau weng ngaki weng je. Weng petang-petang demo kan. Kita setat untuk kenanya apa benda tu yang pan. No tapi you. Yang kecil nak lu nan kala kagebu pagi kalau ke citra, kalau ke aje makam Ibrahim nyarap nah. Kagebu pagi le Abu Pai ranya. Kibarai buka nyamanya thôn đưa hulek pucak wing kena dak nyang gak pedi hai mia nai lư hai ke batha ya keramat malaik kalau dak apa mai dah begah je lo cuman ni begah manunya tengah udip itu nyo roh udip je petikan drone depa keramat man atekan wa Allah keramat ilang kai lum kau oi lum pun wa kubung ke lapang Rp20,000 nalu. Yang kedua, bak menteri drolun tipu almarhum keramat dilun. Yang kelima bak kubung ji pasti Rp20,000 aja. Yang keput tabai ti pisang. Mina talun yuk bila. Yan lu yang jangan lu bagi-bagi jangan jak drol lu yuk anu yang yuk tu bawa Rp20,000 tahu. Yang pisangnya nak pegang penting paju buat yuk bilanya tabai ti suruh aja cik lu pegang. Yang baik baru uhi baju hana tu yuk bila. Kalau merupa le apa merupa. Imat kat uian. Di antara lain kan yang lepegah babanyo. Nah pegat mulut kamu ni. Ya hai betah Nabi lundal kemahnya hai bu utan mitnyo apa itu ingat ilu ngadu kan. Bebek ujian. Orang mulut. Ya orang mulut akbar ni batan ni. Yang kedua hati malam. Tapi Abu Mudi, bebek ujian ji hana jadi ujian. Yang kelima cuma cor bangunan. Nabi semai melihir tuh 20 sak. Bebek ujian, hana jadi ujian. Panem kau yang tu. Bak sejitro lun almarhum Rp20,000. Bak kubung gelapang Rp20,000. Bak kubung uji pasti Rp20,000. Yuk bila tahu itu bisa. Ya, baik. Ini salat keramat. Di mana yang kedua boleh dibegahkan, doanya metode ni. Goreng dia nak keramat tu dengar riwayat. Dan tahu tun dari kurung 26. Dan ale 2006 tahun kurung 26. Jadi sannya najak utan suci. Hai katanya ni lui balik kau kan. Mai mi dengar lu kalau lepas tidur tu insya-Allah apa mi madua nanti belanja. Ya ada mimi bari cara kaju tewo kedua incin sini. Be ana ulai lai kan dera sampai lu nan dera tidur kan. Dua incin mata incan. Pada yum 80,000 jak wajib 6 juta. Incin 40,000 kemah. Jadi dia kena wah. Kan nama hole incinnya. Nyan ka gula. Ana boy ci ka tutai mi pa di jauh ka lu patin nak boleh kan dera tu nama ho. Ingat dulu, ada mutingkirai kampung, kayak temayang buat bui kuta. Nya bui kuta pai lele lun di Arab. Anak jauh. Pagi kelinya nak bui kuta. Di Banjara. Man kalian tu rakan-rakan lun hotelnya Pak Lukuman. Kalau Lukuman sunah nya hai punah tegeda duk camat ke mana you. Pak camat Baktiar Lawu. Dia nak kemari-mari kampung dengan kartu. Nak kartu telefon. Jadi tanya tu Pak Baktiar Daud Pak Baktiar itu kalian tu nak meri-meri kampung. Man Nabi pinjam cat. Hai telefon ron hai ronangan mari. Kepa? Kena apa yang bui kuda.
Orang kalau mau koh telefon nama dildo ada bubi koh. Orang naik koh long. Lape tu, tak lape. Nya sawa bah, nya pulang kawin nya. Pernah menu abu. Nya nyo kan mi lo jing tu cah nama holi. Matang abu, matang gua abu. Lantai kalau. Padahal benar tahnya kalau terlepas hana. Pari kalau dah tahu buah abu nak. Yang berkaian kau pun lop tu dia pari lantai, jem tepit. Nyan benar keramat. Ingkin kita nyuai pak di Arab, Abu Talib lagi dia kala. Kiba kala dah. Nyan nak kentandro, nak pek Abu Talib temu je. Nyan kahin, nyagam kahin, nyina kahina. Nyan dah jak kahin, palau ada. Nya percaya penuh 100%. Man atta kahinan wa saddaqahu bimakal fakat kafara bima unzila ala Muhammad. Nya dah jak adu kan tandro. Bermakna tandro ni alladhi yukhbirul ghaib biwasitatil jin. Urung begah berita gaib perantaraan jin. Ni hanai temang je hendak roh begah. Yang tandro begah kan pinang. Nya dah jak kena dah percaya penuh. Yakin betul saya begah. Yang kata kafi pen betul Allah dan Nabi Muhammad. Dalam Quran hana terbuka berita gaib melainkan Allah. Itu ke jin percaya. Oh tajak buku mata. Tajak tak percaya menyo mereka. Galak tak dengar abah-abah kanji. Baji. Wa man atahu wa lam yuswi maqal. Ya, nyan lam yuqbal salah arba'ina yawma. Menyo tajak walaupun hana ada percaya. Galak tak dengar abah kanji-kanji. Nyan hang timang sembahyang 40 ro. Tabah riwayat hadis hang timang taubat 40 malam. Menyo menan Abu Ibu takun hana timang je biasa, ini aja aja. Senang alai cuma berat je. Yang kacau seperti oleh Allah tu kacau. Jadi menyendengar udip ke keramat, nyan dekat doa apa yang nyan dua balas tak keramat tu. Ya.